sini. Ya, tambah kita melengahkan masa, terus saja masuk ke dalam Land of Dawn untuk menyaksikan perlawanan penentuan di antara pasukan Geek Fam, pasukan berwarna biru, manakala RSG MY pasukan berwarna merah sekarang ini. Bertentangan warna sekarang ini pada game yang ketiga. Tapi kita lihat, saksikan apakah yang akan terjadi di bahagian atas di mana Iris dan juga Izanami berkombo terlebih dahulu untuk mendapatkan level 2 dengan lebih pantas. Uzzah diberikan tekanan oleh Zon dekat sini untuk memaksa beliau menggunakan Activision, tetapi nampaknya tidak berjaya. Fokus akan diberikan kepada kawasan Little Wanderer. Burpee sekarang ini cuba untuk mendapatkan Little Wanderer tapi tidak berjaya, di mana Little Wanderer tersebut berjaya untuk didapatkan oleh Kuza dengan penggunaan Retribution yang lebih pantas, yang lebih cepat sebentar tadi. Ya, dan sekarang ini kalau kita melihat pada lane di bahagian bottom buat masa kini, kelihatan agak seimbang di antara kedua Lil B dan juga Akim buat masa kini, walaupun di mana kebiasaannya 1-1 boleh dikatakan pembuli lane dekat sini. Ditambah lagi dengan kehadiran Maima, Akim mungkin dalam bahaya, terpaksa menggunakan Flicker untuk menyelamatkan diri sendiri. Ya, kita lihat bagaimana rotasi daripada Maima berjaya untuk memaksa Akim membazirkan Flicker dia dan akan membantu lagi 1-1 untuk membuli clean ini. Terpaksa beliau pulang ke base-nya untuk mendapatkan nyawanya semula, dan ini akan memberikan ruang kepada Lily B untuk mendapatkan gold dengan lebih banyak. Kalau kita bercakap tentang lane ini, nampak seperti Geek Fam mempunyai sedikit kelebihan, tetapi kalau kita melihat kepada jungler, nampak seperti kelebihan kepada Kuza dekat sini, di mana boleh melakukan invade kepada pasukan musuh. Tak cukup dengan Maima, mereka hantar Zon juga untuk melakukan zoning sekarang ini. Dah lihatlah gold plating armor yang telah didapatkan oleh Lil B dengan begitu banyak sekali, yang akan membantu beliau untuk melengkapkan item-item yang pertama. Kita lihat bagaimana rapid touchdown telah digunakan, tapi tiada penumpang yang dibawa oleh Zakus seorang diri saja. Ini kerana Izanami belum lagi mencatat level 4, belum mendapatkan level 4 terlebih dahulu. Dan kita lihat rapid touchdown terkena kepada sasarannya. Pasukan Gifan lihat bagaimana cuba untuk melarikan diri, tetapi Burpee walaupun lincah, walaupun ada Electro Final Blow, akan jatuh ke tangan pasukan RSGMY. Itulah bagaimana Darkness Fall boleh mengganggu posisi musuh dengan begitu mudah, dan terutamanya menutup informasi yang penting bagaimana Geek Fam ingin bergerak melakukan sesuatu team fight. Dan ini memberikan ruang masa kepada pasukan RSGMY bermain dengan sangat-sangat agresif dan juga berjaya mendapatkan kill yang agak mudah terhadap jungler pasukan. Rough Wave-nya perlu mendapatkan level 4, jadi Zakus perlu bersiasat terlebih dahulu, tapi Zon akan memberhentikan pergerakan tersebut. Izanami dah ada level 4, dia boleh masuk. Petrify tidak terkena kepada sasaran, tetapi akan cuba mengejar Zon dengan penggunaan Flicker, mampu untuk melarikan diri, dan ini akan membeli masa kepada Burpee untuk melakukan flanking mendapatkan Zakus. Terlalu memaksa melihat apabila Zon telah pun mengacau ulti rapid touchdown Johnson sebentar tadi. Tak sepatutnya Zakus dan juga Izanami terlalu memaksa untuk menjatuhkan Zon sebentar tadi, membenarkan mereka untuk mendapatkan kill sebentar tadi. Lihat bagaimana pasukan RSGMY ingin melakukan combo ini sekali lagi. Dark Nightfall terus saja dibuka. Rapid Touchdown on the way untuk memberikan bantuan, dan Kuza berjaya untuk mendapatkan turtle tersebut. Di mana Kazaku, pelanggaran telah dilaksanakan, tapi Maima ada Wings by Wings untuk melarikan diri. Az juga masih lagi kebal. Burpee masih lagi agresif mengundurkan diri terlebih dahulu, dan pasukan Gifam hanya kehilangan turtle sahaja sebentar tadi. Walaupun begitu, mereka masih lagi memberikan kelebihan sedikit kepada pasukan RSGMY daripada segi ekonomi perbezaan banyak. 600 gol buat masa kini, di mana kalau ini bertesan akan menjadi masalah. Tetapi lebih beruntung mendapatkan Akim. Crossbow of 10 telah dibuka, dan terus saja Akim dimusnahkan dengan begitu pantas sekali. Tak boleh kejar, jangan risau, ada kereta yang akan digunakan pakai Aegis, terpaksa dilaksanakan. Tapi Lil B dengan adanya Izanami di bahagian belakang, Rough Wave yang akan menjatuhkan beliau. Kita tahu 1-1 sememangnya dah pun mempunyai purify yang sendiri dengan adanya skill-skill. Namun begitu, apabila ada pelanggaran, ada dua petrify daripada pasukan musuh, satu purify tersebut tak mencukupi untuk menjaminkan keselamatan. Benar sekali, dan kerana itulah beliau dijatuhkan dengan begitu pantas sekali sebentar tadi. Daripada Zakus dan Izanami, dia tak boleh nak kejar 1-1. Tapi tak ada masalah, masih lagi ada kenderaan yang boleh membantu mereka untuk mengejar 1-1 tersebut. Dan sekarang ni kalau kita lihat Kuza, Dark Nightfall ada, Rapid Tajam juga telah digunakan pakai, cuba untuk mendapatkan Maima sekarang ni. Tetapi roundabout tu sangat-sangat besar, tak boleh nak melaku selekoh yang tajam. Maima masih lagi hidup. Walau bagaimanapun, mereka berjaya melakukan invasi jungle sebentar tadi, berjaya mencolek purple buff daripada tangan Burpee, dan ini sedikit sebanyak akan memperlahankan lagi farm yang sangat-sangat diperlukan oleh pasukan Geek Fam.
Ya, Zon sebentar tadi sekali lagi menghentikan pergerakan ultimate daripada Zakus bersama dengan Izaname. Dan lihatlah, Arts menerima damage yang begitu besar daripada Iris. Kuza akan datang daripada tepi tetapi tidak ingin menggunakan Dark Knight Fall-nya. Dan ini akan menyukarkan sedikit Arts untuk sustain, untuk survive di bahagian EXP lane tersebut. Dan di mana Kuza hanya akan memberikan fokus kepada farm terlebih dahulu. Dan rapid touchdown telah pun digunakan. Adakah fokus akan diberikan kepada bahagian bottom? Kelihatan adanya zone dekat situ. Siapakah yang akan menjadi mangsa pelanggaran? Pelanggaran cuba dilaksanakan. Berjaya untuk mendapatkan 1-1 di bahagian belakang. Tapi kita lihat Electo final blow telah dikemukakan oleh Burpee. Serangan balas yang begitu mantap bersama dengan zone. Kita lihat bagaimana Way of the Dragon akan menjatuhkan pasukan pihak lawan. Tetapi Lil B juga telah dikorbankan kerana Akim masih lagi ada pasifnya. Telah digunapakai. Dan kita lihat Kuza berjaya untuk mendapatkan tarik di bahagian tengah. Maima akan dikejar oleh Iris. Satu zoning out yang begitu baik telah dilaksanakan. Dan sekarang ini di bahagian bawah, Zakus bersama dengan Akim cuba untuk menjaga Akim dengan begitu baik. Dan Zon masih lagi belum ada Way of the Dragon untuk menangkap sesiapa. Dan sekarang ini Kuza akan cuba melakukan invade. Dan lihat Dark Knight Fall bersama dengan Knockout Strike. Burpee terus sahaja dilenyapkan daripada muka bumi Land of Dawn ini. Ambush yang begitu cantik. Dan sekarang ini, siapakah yang akan menjadi mangsa pelanggaran? Zakus dan juga Izaname buat masa kini memberikan tekanan. Adakah Zon? Zon akan dilanggar. Zon akan dikejar dengan penggunaan retribution daripada Kuza. Akan menjatuhkan Zon seketika tadi. Wombo combo ini nampak gayanya berhasil di dalam game penentuan. Ya, dan sekarang ini kita dapat melihat sekali lagi SJMY melakukan invasi jungle. Dan Bumpy hampir-hampir kecundang apabila cuba nak mendapatkan buff beliau. Lihat, masih lagi level 8 buat masa ini. Kuza telah mencapai level 10. Bukan situasi yang baik untuk pasukan Geek Fam buat masa ini. SJMY telah berada di bahagian hadapan dari segi ekonomi. 4,000 gold yang membezakan. Lil B, Lil B, Lil B akan dikorbankan. Tak sempat langsung untuk mendapatkan stack crossbow of tank. Bukan itu saja, dia telah dijatuhkan dan adanya lagi Dark Knight Fall untuk melenyapkan dunianya sebentar tadi. Dan lihatlah Iris sekarang ini, dia tidak kira sesiapa pun. Dia boleh sahaja buy one dengan ahli-ahli pasukan Geek Fam buat ketika ini. Ya, dan Arts cuba-cuba untuk memberikan tekanan kepada bahagian bottom lane, membeli masa kepada pasukan Geek Fam dekat sini. Namun begitu, dengan kehadiran Iris dekat sini membatalkan niat beliau. Dan perlu ingat, di mana Kuza berada berdekatan, jika mereka ingin mendenda Arts yang berada seorang diri buat masa kini, boleh saja dilakukan. Tetapi nampaknya fokus akan diberikan kepada Turtle terlebih dahulu. Ya, Turtle terlebih dahulu akan diberikan fokus. Tapi kita lihat Zon, satu Way of the Dragon yang begitu baik di bahagian belakang bersama dengan Maima. Lihatlah Feather Astral yang begitu besar berjaya untuk mendapatkan pasukan pihak lawan ataupun tidak. Lil B telah pun di bahagian hadapan. Crossbow of Ten telah digunakan tapi Akim masih lagi bernyawa. Aegis tidak akan menyelamatkan beliau. Double kill yang akan didapatkan oleh Kuza. Dan lihatlah Iris cuba untuk mengejar Maima dan berjaya untuk menjatuhkan beliau di bahagian belakang. Tak perlu pelanggaran, hanya perlukan tumbukan. Ya, cukup sahaja untuk membenarkan SJMY untuk mendapatkan banyak kill dan juga kelebihan buat masa kini. Geek Fam sedikit kucak-kacak tentang apakah maklumat, apakah cara permain yang mereka perlu lakukan untuk mendapatkan kelebihan buat masa kini. Jika memaksud teamfight, adanya Darkness Fall dan mereka juga perlu mengambil kira tentang sisi yang cukup-cukup banyak ada kepada tangan pasukan ISGMY buat masa kini dengan adanya Kadita Johnson dan kedua-duanya mempunyai Petrify. Dan bukan itu sahaja, masih lagi ada Iris dengan penumbuk, dengan adanya Knockout Sight. Benar sekali. Sebentar tadi pelanggaran terkena ke atas Burpee tapi Eye for an Eye berjaya digunapakai untuk meloloskan diri Zon sekarang ini. Perlu berhati-hati cuba untuk mendapatkan Zon tapi stun yang dikemukakan oleh Zakus tidak terkena kepada Chow ini. Pada minit yang ke-9, kita lihatlah kedudukan RSG daripada sudut ekonomi begitu jauh sekali kalau nak dibandingkan dengan pasukan Geek Fam. Begitu juga daripada segi level. Burpee baru saja mencapai level 10, tertinggi untuk pasukan Geek Fam, tetapi Kuza telah pun mencapai level 13. Arts hampir-hampir sahaja dilanggar tetapi nampaknya akan berpusing. Dia tenang langgar. Dia membawa masuk rakan-rakannya dengan Dark Knight Fall. Dengan adanya Akim, 5 ahli pasukan jemaah RSGMY telah tiba untuk menjatuhkan Arts buat kali yang pertama sebentar tadi. Dan inilah waktunya untuk Burpee melakukan split push di bahagian bawah. Akan tetapi lihatlah
Kuza dan Izanami melakukan gerakan mirroring sahaja di bahagian atas. Ya, akan cuba untuk mendapatkan tarik yang kedua tetapi di bahagian tengah. Satu tembakan yang baik sebentar tadi daripada Lil B, crossbow of 10 telah dibuka tetapi hanya sekadar untuk mendapatkan Aris. Tapi itulah dia, rapid touchdown yang begitu baik. Terus saja menjatuhkan Lil B. Burpee sekarang ini masuk di bahagian belakang. Terkena stun. Tidak sempat nak gunakan Electo Final Blow. Tak sempat disebabkan damage keluaran RSG MY cukup untuk menjatuhkan beliau. Dan sekarang ini tiada jungler pasukan Geek Fam. Adakah RSG MY akan cuba untuk mendapatkan Lord? Tetapi nampaknya fokus mereka diberikan kepada Arts. Arts, Arts. Arts. Petrify telah dikena. Lihatlah umpanan daripada Kuza dan Izanami. Menyambungkan teamfight tersebut dengan begitu baik. Dan let's go, round kedua pelanggaran akan dilaksanakan. Tetapi kita lihat bagaimana Zon, dia elakkan diri. Dia tidak ingin dilanggar oleh pasukan pihak lawan. Okay, okay. Tak perlu, tak perlu langgar sesiapa sekarang ini kerana ada accident sedikit sebentar tadi. Ya, accident membenarkan pasukan Geek Fam masih lagi bernafas. Buat masa kini, Feather Aside digunakan untuk clear Kamina Wave di bahagian tengah, memperlahankan push yang ingin dilakukan oleh pasukan IGMY. Tetapi sekarang ini, fokus IG beralih kepada Lord. Tetapi Iris, ya, bagaimanakah kedudukan Iris di bahagian hadapan sebentar tadi? Cuba untuk mengganggu tapi kita lihat Lord yang akan didapatkan terlebih dahulu oleh Kuza. Dan kita lihat di bahagian belakang, Iris telah dikorbankan terlebih dahulu. Tapi Burpee masuk terus saja ditumpaskan. Pelanggaran telah dilaksanakan. Rafif telah dibuka tetapi pasukan RSGMY cukup sekadar mengkorbankan Iris tetapi berjaya untuk mendapatkan Lord. Daripada segi kill, dua kali ganda kill yang telah pun berjaya didapatkan oleh RGMY buat masa ini. 14 kill berbalas 7 untuk pasukan Geek Fam. Ekonomi perbezaan masih lagi kekal pada perbezaan sebanyak 5,000 gold. Dan kalau kita melihat daripada segi item, Kuza yang telah pun mencapai level 15 buat masa ini telah pun menyiapkan War Axe, Demon Hunter Sword dan juga Thunder Belt. Cukup mempunyai damage yang tinggi dan juga mempunyai special effect memberikan perlahan kepada pasukan musuh apabila telah pun menggunakan skill, di mana ditambah lagi dengan Malefic Roar, physical penetration yang tinggi untuk burst sesiapa sahaja yang berada di hadapan beliau. Ya, benar sekali. Dengan adanya physical penetration yang tinggi, lihatlah bagaimana nyawa Arts akan dileburkan, akan dicairkan dengan begitu sahaja. Lihatlah Kuza masih lagi ada dia punya Dark Nightfall dan Zon akan dilanggar terlebih dahulu, akan dikorbankan terlebih dahulu. Terlampau di hadapan sangat kedudukan beliau. Dan lihatlah bagaimana penggunaan Johnson, pemanduan Johnson yang begitu baik daripada Zakun yang akan menjatuhkan Zon. Dan satu lagi pelanggaran ke atas Arts. Terus sahaja Arts melarikan diri tetapi Deadly Stinger belum mencukupi. Akhirnya berjaya untuk mendapatkan Arts. Dan sekarang ini fokus untuk menjatuhkan Invisitor di bahagian bawah dengan pantas. Maima cuba untuk menjatuhkan Kuza tetapi knockout diberikan kepada Burpee. Cantik knockout daripada Izanami sebentar tadi. Menyelamatkan jungler mereka. Menyelamatkan Kuza yang belum lagi dijatuhkan. 6 kill, 0 kematian dan juga 4 asis Akim. Terpaksa menggunakan flicker demi melarikan diri terlebih dahulu. Tetapi Akim hampir-hampir berjaya berjaya untuk menjatuhkan Invisitor di bahagian tengah. Kalau tiup angin tu pun akan kecundang begitu sahaja dan itu akan menyukarkan lagi keadaan Geek Fam. Dan sekarang ini Zaku sekali lagi menggunakan Epic Touchdown. Masih lagi menjadi persoalan kita, siapakah yang akan menjadi mangsa yang seterusnya. Di mana kita melihat Iris dan juga Akim telah pun bersedia di bahagian bawah. Burpee di bahagian tengah akan dijatuhkan terlebih dahulu ataupun tidak. Kita lihat bagaimana Electro Final Blow telah dibuka tapi Akim mudah saja melakukan tembakan ke atas Burpee dan terus saja mari di bahagian hadapan. Lihatlah Deadly Stinger daripada Kuza begitu besar. Zon telah dimusnahkan. Maima dan Art saja tapi lihatlah pelanggaran yang baik telah dilaksanakan oleh Art sebentar tadi. Akan dijatuhkan terlebih dahulu. Sekali lagi wipe out didapatkan oleh pasukan RSGMY, memberikan kemenangan mutlak kepada mereka. Walaupun combo epic tetapi kalau ianya memberikan kemenangan, kenapa tak kita gunakan? Kali ini berjaya untuk memberikan kemenangan 2-1 untuk pasukan RSGMY, terutamanya apabila ada kehadiran Hellcurt dekat sini menutup lampu Geek Fam.